Bayangkan satu kota yang pernah jadi pusat dunia. Di sini kata-kata mencetuskan revolusi. Bangunan bukan sekadar batu, tapi lambang keagungan fikiran manusia. Once again, welcome aboard from Kuala Lumpur to Dari geramai kos, kami menyusuri lorong-lorong kecil Athens. Aroma kopi dan roti bakar, bunyi tapak kaki pelancong dan senyum ramah penjaja jalanan. Semua menyambut kami dalam perjalanan ke nadi sejarah kota ini. Ancient Agora bukan sekadar tapak arkeologi. Ia pernah menjadi pusat pertemuan, tempat rakyat menyuarakan pandangan, falsafah ditulis dan demokrasi mula tumbuh. Di atas bukit, Temple of Hephaestus masih mengawasi semuanya. Kereta api lalu tanpa henti, membawa kita kembali ke realiti. Buat seketika, kita masih terikat di masa silam. Dari Ancient Agora, kami meneruskan perjalanan melalui deretan kedai dan jalan sempit yang penuh dengan pelancong serta orang tempatan. Suasana di sekitar Agora penuh warna, kedai-kedai kecil, aroma kopi Yunani dan deretan barang antik serta kraft tangan. Inilah nadi Athens moden yang bersebelahan dengan sejarah purba. Di hadapan kami kini, Hadrian's Library, dibina pada abad kedua oleh Maharaja Rom Hadrian. Tempat ini pernah menyimpan ribuan naskah manuskrip dan menjadi pusat ilmu pengetahuan di Athens. Walaupun kini hanya tinggal runtuhan, Hadrian's Library tetap berdiri sebagai bukti cinta Maharaja Hadrian terhadap ilmu pengetahuan dan peradaban Yunani. Dari sini kita dapat bayangkan bagaimana Athens suatu masa dahulu menjadi kota ilmu, perdagangan dan budaya yang menghubungkan dunia Yunani dengan Empayar Rom. Tak jauh dari Hadrian's Library, hanya beberapa langkah terdapat satu lagi mercu peninggalan, Roman Agora. Dibina pada zaman Rom, ia menjadi pusat perniagaan dan pentadbiran kota. Roman Agora menampilkan satu monumen yang istimewa, Tower of the Winds, sebuah jam kuno serbaguna. Ia berfungsi sebagai penunjuk arah mata angin, jam matahari dan juga jam air. Bayangkan teknologi ini wujud lebih 2000 tahun dahulu. Dari sini perjalanan kami semakin mendaki. Tangga-tangga batu yang berliku ini membawa kami perlahan-lahan ke destinasi seterusnya. Walaupun belum tiba, setiap langkah mengingatkan kami bahawa puncak Athens semakin dekat. Kini kami tiba di entrance Acropolis, mercu tanda paling agung di Athens. Sekarang ni kita nak ke Acropolis, historical site yang paling famous dekat Athens. Tapi kena panjat. Untuk orang yang ada masalah untuk panjat, boleh naik escalator juga. Tahun 2020 dah ada escalator untuk disabilities. Jom panjat. Dalam perjalanan mendaki ke puncak, mata kita tertarik ke arah sebuah teater besar di lereng bukit, Odeon of Herodes Atticus Acropolis. Dibina pada abad kedua Masihi oleh bangsawan Rom, Herodes Atticus. Teater ini dihaskan untuk persembahan muzik dan drama. Dengan kapasiti hampir 5,000 penonton,
Odeon ini masih digunakan hingga ke hari ini untuk konsert dan festival. Bayangkan, duduk di sini menyaksikan persembahan seni dengan Akropolis menjulang di belakang. Okay, sekarang kita berada dekat Akropolis. Kita akan naik panjat ke atas. Akropolis adalah salah satu historical site paling famous dekat Athens. Okay, so let's explore. Di hadapan kita, Propylaea, pintu masuk monumental ke Akropolis. Dibina daripada marmar putih, ia menjadi pintu gerbang rasmi ke dunia tempel Akropolis. Di sisi kanan berdiri Temple of Athena Nika, kuil kecil yang dibina untuk meraihkan kemenangan perang dan menghormati Dewi Kebijaksanaan Athena. Okay, dekat belakang sis ni adalah Parthenon, salah satu temple yang ada dekat Akropolis kompleks. Inilah mahkota Akropolis, Parthenon, dibina pada abad ke-5 sebelum Masihi. Kuil ini didedikasikan kepada Dewi Athena Parthenos, pelindung kota Athens. Parthenon melambangkan kejayaan tamadun Yunani dalam seni bina, politik dan falsafah. Lagi satu nama building dekat dalam Akropolis kompleks ni kan. So lagi satu tu dipanggil Erection. So Erection ni sebenarnya ialah nama persinggahan mythical king yang bernama Eretheos. Okay, betul ke? Asifah? Ikut apa yang dinyatakan di sini, betul lah tu. Okay. Dia sebenarnya pernah menjadi church pada zaman pemerintahan Kristian, dan pada zaman Empire Ottomania dia telah dijadikan rumah. Okay. So di sebelah utara berdiri Erection, kuil yang cantik dibina untuk menghormati Poseidon dan Athena. Bahagian paling terkenal ialah Porch of Caryatids, di mana 6 patung wanita megah menggantikan tiang biasa. Ia bukti kecanggihan seni bina Yunani purba. Dari puncak Akropolis, seluruh kota Athens terbentang luas. Dari agora di bawah ke bukit-bukit jauh di kaki langit. Inilah jantung peradaban barat di mana demokrasi, falsafah dan seni lahir. Perjalanan kami di Akropolis berakhir dengan suasana senja yang damai. Cahaya emas matahari terbenam menyinari batu marmar, seakan mengingatkan kita bahawa walaupun ribuan tahun telah berlalu, warisan ini tetap hidup, bukan hanya dalam runtuhan, tetapi dalam semangat manusia. Malam di Athens tidak pernah sunyi. Di sekitar Monastiraki dan Ermo Street, deretan kedai, restoran dan kafe dipenuhi pelancong serta orang tempatan. Suasana meriah dengan bunyi muzik jalanan, aroma makanan tradisional dan tawar-menawar di kedai cenderahati. Dari rooftop Hermes Hotel, pemandangan Athens pada waktu malam benar-benar memukau. Akropolis bercahaya megah di puncak bukit, seakan mercu tanda abadi yang mengawal kota sejak ribuan tahun. Di bawahnya, bandar Athens berdenyut dengan kehidupan moden. Untuk pengetahuan you all, jenis soket yang digunakan di Athens adalah 2 pin bulat. Bilik di Hermes Hotel memang selesa dan cantik. Rekaannya ringkas tapi moden.
dengan katil empuk yang cukup untuk hilangkan penat seharian berjalan. Ada almari yang besar dan bilik air yang bersih serta lengkap. Yang paling saya suka adalah harganya yang murah untuk 3 orang dan juga kedudukannya yang strategik berdekatan dengan Acropolis. Selepas berehat semalaman di Hermes Hotel, tiba masanya untuk kami meninggalkan Athens. Kita satu malam je dekat Athens. Lepas ni kita nak pergi mana? Nak pergi Helsinki. Hermes Hotel memang sesuai untuk pelancong yang nak lokasi strategik, selesa dan pemandangan indah di tengah kota Athens. Perjalanan kami di Athens tamat di sini. Kami akan bergerak menuju ke Athens Airport. Episod seterusnya akan membawa kami dari Athens Airport ke Helsinki.